Okay, hello guys. Welcome back to my YouTube channel, Izam Arif. Jadi, siapa-siapa yang belum subscribe tu, bolehlah tekan dulu button subscribe ke bawah tu. In order untuk aku buat more content, korang kena support lah. Okay, subscribe bagi dapat 10,000 subscriber, aku akan bagi giveaway. Okay, tanpa membuang masa, hari ni kita nak review satu Myvi Gentry yang dah full custom by HDWorks. Semua benda custom kat HDWorks, okay. Daripada interior, exterior, semua. Kita nak review sekarang apa yang dia dah modify. Okay, owner ni dia ada Golf R tau, MK7 kat rumah. Jadi dia baru beli Myvi Gentry. Dia kata dia nak buat Myvi Gentry dia sama macam Golf R, ala-ala sama. So tanpa membuang masa, jom kita review Myvi ala-ala Golf R. Okay, sekarang kita dah ada kat luar kereta. Jadi kita nak tengok lah, nak tunjuk apa yang owner ni dah modify kat kereta dia, Myvi Gentry eh. Jom kita tengok. Oops, jap-jap. Sebelum start video ini, aku ada produk untuk yang aku nak share kat korang lah. Ya, memang produk ni memang function, memang terbaik. Since sekarang ni musim COVID, bersepah-sepah kuman kan. Walaupun korang tak nampak, so aku nak share, iaitu anti-bag car spray. Benda ni boleh sanitize and deodorize your car. Dia portable, so korang boleh bawa merata-rata, tak besar. And then boleh save duit lah kalau korang pergi car wash ke kan. Kalau nak sanitize, dah apa-apa kan. So benda ni harga rasanya dalam RM40 rasanya. Okay, korang boleh cari dekat Trepo Asia. Boleh masukkan promo code GAK, Izam Arif 10VIP, dapat 10%. Okay, so ini aku nak share lah macam mana nak guna produk ni. And then dia juga boleh bagi kereta berwangi. Untuk siapa-siapa yang merokok dalam kereta kan, yang mungkin kentut dalam kereta, tak boleh hilang bau, benda ni boleh hilangkan bau. Okay, jom kita tengok macam mana nak guna benda ni. Let's go. Okay, jadi kita punya anti-bag kali ni adalah Amazon Night. Dia punya bau dia. So step-step dia adalah korang kena matikan kereta dulu. Yang penting kereta mati, buka dan juga cari port kat mana yang korang boleh letak. Macam ni kita ada armrest ni kan. Bila dah letak stable, kita tekan macam ni, lepas tu ketatkan dia. Lepas tu kita keluar, kita tengok apa jadi selepas 9 minit. Okay guys, okay, dah settle untuk anti bag ni. Bau dalam kereta memang bau macam kata bau fresh. Memang bau-bau macam tak ada kuman lah. Bau pun dah tahu tak ada kuman. Jadi siapa-siapa yang nak order untuk extra anti bag ni, boleh terus pergi ke Trepo Asia and then masukkan promo code Izam Arif 10VIP. Okay, so let's go to our video. Sing so slow. Yes, inilah dia Myvi Gentry Lapis Blue. Dia punya pin code dia adalah LD5K rasanya, tak ingat. Korang boleh tengok colour dia memang nampak premium habis. Nampak lawa. Nampak. Kita pusing dulu satu round kereta dia sebelum kita tunjuk apa yang dia dah modify. Okay guys, kita cerita sikit lah pasal paint dia. Paint dia colour code adalah Lapis Blue LD5K. Owner dia hantar untuk cat luar sahaja, bukan luar dalam. Satu minggu siap. Siapa-siapa yang nak cat kereta, nak repair ke apa ke, boleh roger HDWorks juga untuk siapkan kereta macam ni. Hantar siap cat 10 body seminggu. Cepat kan? Siapa yang nak buat, boleh roger. Untuk dekat side tepi, dia tambah GT lining dengan Germany flag accent macam ni, dengan colour silver lining dia. Dekat belakang pun ada macam Germany flag juga. Dekat spoiler pun ada Germany flag. Owner ni memang betul-betul minat lah dengan Jerman. Memang jiwa dia memang Jerman lah. Okay, pasal colour dengan stiker, dia buat simple macam tu saja. So kita kira itu pasal part depan pula lah. Okay, part depan dia tukar bumper Myvi GT dengan honeycomb grill. Dekat part lampu,
Dia dah buat custom ala-ala golf. Siapa yang nak tengok full gambar, boleh tengok dekat dalam Facebook AG Works lah. Dengan dia tambah side canet macam ni. Dekat rim pula, dia pakai rim size 17. Tayar Continental. Size tayar, kejap saya tengok balik. Mana size tayar dia? Tayar pun tak pasti size tayar berapa. Haa, ni dia 205 40 17. Haa, owner kental pakai rim 17. Dekat tepi pula side skirt, kita pasang Honda Civic FC punya side skirt. Kita custom masuk dalam MyV Gen 3. Untuk dekat part belakang, kita custom ambil bumper Golf MK7. Boleh tengok cutting dia memang sama dengan Golf MK7. Dekat tepi pun ada air vent. Dekat tengah pun ada air vent. Siapa-siapa yang nak buat macam ni, boleh roger je work sikit guys. Untuk spoiler, dia pakai spoiler MyV GT. Ha, pasti dia tambah Germany flag lah tadi tu. Untuk part luar, ha, okay, ni side tepi dia lah. Boleh tengok daripada jauh. Ha, ni rupa dia daripada jauh. Untuk side mirror, dia dah celup carbon. Boleh tengok kemas memang cun. Dekat roof, dia buat color gloss black. Ah, supaya nampak lagi premium. Kau boleh tengok nampak clean, simple, tapi nampak memang cun habis, brother. Untuk part luar. Oh, jadi sebelum kita masuk dalam, kita tunjuk juga part lampu. Kita off engine dulu eh. Okay, engine dah off. Kita tunjuk kat part lampu. Lampu kita custom ala-ala macam golf. Kita tambah, nampak detail kat sini tepi. German flag berada kat tepi. Kita tambah, dia nak custom, kita custom. No problem. Boleh tengok daripada depan. Garang, garang. Memang garang. Untuk dekat emblem, dia buat colour gloss black supaya nampak lagi apa orang kata, simple lah. Tak ada banyak sangat colour kat luar ni. Dia main colour biru, German flag dengan silver sahaja. Dekat door handle, dia buat custom cover, iaitu carbon hydro. Siapa-siapa yang mencari, yang nak custom, boleh cari kat AGWorks. Okay guys, untuk part luar tak banyak. Owner masih lagi belum buat performance. Mesti korang akan tanya punya, performance macam mana semua kan. Owner masih belum buat sebab kereta ni still baru. Jadi tanpa membuang masa, kita pergi ke belah dalam. Yes, inilah belah dalam dia. Nampak dah maghrib, sebab tu dia gelap. Cuba tengok kat sini. Seat dia pakai SS Curse unit. Dua seat kat depan ni. Siapa-siapa yang mencari pun boleh roger AG Works. Seat belt tukar colour merah, nampak premium. Dan yang paling best, dia tukar roof colour hitam. Nampak pillar pun colour hitam. Ini semua kereta boleh buat. Jadi siapa-siapa yang mencari, bolehlah roger AG Works. Nampak, dia nampak sangatlah premium. Macam kereta-kereta Conti, kebanyakannya roof dia semua warna hitam. Kau boleh tengok. Ini adalah steering, dia custom. Dia buat dekat atas ada German flag 3 color. Lepas tu dia buat flat bottom dengan flat top. Owner memang betul-betul minat dengan German. Boleh tengok dekat part aircon, dia dah custom hydro. Dia buat custom hitam, carbon hitam kat luar dan carbon merah kat dalam, kat part chrome. Dekat meter panel pun sama, dah custom. Ini pun sama, dah custom juga dengan sana. Terang sikit nampak poin tu. Dekat window panel pun dah custom hydro.
empat-empat pintu. Bersama jugalah dengan gear panel. Untuk small detailing, macam dekat sini dia punya, kita start engine dulu eh. Dia punya push start button, dia pakai ada cover warna merah. Sekejap, mungkin tak nampak lah, kita flash lah sikit. Nampak? Warna merah. Ni detailing kat atas tadi, boleh tengok nice ni. Owner ni dekat cermin sini, panah belakang ni dia buat DVR, dia pasang karoseria punya. Boleh tengok mencun dekat atas, roof warna hitam, sunlight pun warna hitam, ini pun warna hitam. Tadi buka baru nampak macam kereta premium brother. Owner pun dah tukar speaker dia. Dia pakai tweeter kiri kanan. Speaker depan belakang pun dah tukar. Dia ada subwoofer kat bawah. Nampak? Memang padu owner ni, okay guys. Seat belt merah. Owner tambah lagi. Ni apa? Armrest untuk my gentry. Memang dalam, luar dalam memang nampak premium sangat-sangat. Dia benda simple je, tapi orang kata apa? Benda simple tu lah. Apa? Simple is more lah orang kata. Less is more, simple is more pula. Tah mana-mana punya ayat. Simple is more. Okay. Rasanya tak ada apa dah untuk di review. Seat dah tunjuk. Belakang semua tukar, roof. Dah tak ada apa dah. Body kit pun semua dah tak settle. So siapa-siapa yang nak custom macam ni, okay, bukan MyV je lah, sebenarnya kereta lain pun boleh buat juga. Boleh roger dekat IG HGWorks dan juga Facebook HGWorks. Siapa-siapa yang nak custom steering macam ni juga pun boleh. Semua kereta boleh buat. Semua kereta tak ada masalah. Kecuali kereta, certain kereta yang macam susah sikit nak cari steering, mungkin agak susah lah nak buat. Tapi insyaAllah lah kita boleh buat. Siapa-siapa yang mencari body kit ataupun nak custom kereta macam ni, boleh roger HGWorks. And jangan lupa subscribe to my YouTube channel. Okay, itu saja untuk hari ni. Thank you sebab tengok sampai habis. So bolehlah subscribe. Sampai 10k subscriber, aku akan bagi giveaway. Okay guys, thank you. Bye bye.